Kabayo bersama dengan Bos Botol. So kali ni kod nombor 3 yang Bos Botol nak kongsikan adalah LDPE. Bukannya LDP, Lebuh Raya Damansara Pucuk, bukan-bukan. Ini kat bawah botol tu, korang akan tengok ada kod LDPE. So apa maksudnya LDPE ni adalah Low Density Polyethylene. Okay. Sebut dia berbelik kan? Tapi dia sama juga bahan daripada HDPE juga, iaitu daripada petroleum. Okay. So dia tahan lasak, bagus, dan selalunya LDPE ni dia perbuat bahagian dalam untuk buat minuman air atau makanan, packaging. Dia akan menggunakan LDPE ni. Okay. Supaya dia kalis air, pada kalis pada wap air, wap asap ke, packaging makanan selalu tu, botol air kotak kita minum Milo tu, itu bahan daripada LDPE. Selalunya daripada LDPE. Okay. So untuk LDPE ni boleh digunakan kerap kali, tak ada masalah. Okay. Bahan yang orang kata apa, bagi bos botol baca sikit, aku tersalah bagi info. Daya perlindungan yang baik terhadap air, dan ia selamat untuk digunakan semula untuk penyimpanan makanan dan minuman. Sumber daripada doktor ni, Bos Botol baca. So founder-founder yang korang nak buat botol tu, antaranya LDPE, bagus, boleh buat. PET tu kurang sikit, yang mula-mula hari tu Bos Botol share, tu jenis pakai buang. Right. So itu point yang Bos Botol nak kongsikan kali ini adalah LDPE. Bagi yang mengenai lain pula, kod-kod lain, Bos Botol akan kongsikan selepas ni. Bye-bye.